Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Hari ini kita nak membicarakan tajuk iaitu boleh tak enjin motor kita pasangkan dalam kereta? Menarik tajuk ni. Mungkin tak ramai orang bincangkan lagi, tapi seperti biasa sebelum kami bermula, kami sangat berharap kepada anda di luar sana. Kadang-kadang orang ni dia memang tengok, dia tengok video, ada Abang Jafar, ada Abang Beras, ada Amirul, ada Abang Shu, ada Brian. Tapi dia tengok video tu, dia selalu tengok. Tapi dia lupa nak subscribe. Jadi kami mohon bantuan anda dengan menekan butang subscribe, butang like dan juga butang lonceng. Kalau anda rasa video-video kami ni bermanfaat, rajin-rajinlah tekan butang share. Share dalam grup keluarga, grup kampung, grup motor, grup kereta. Terima kasih kami dahulukan. Apa benda putih-putih tu? Alah, lampu dah lah malam. Tengah gelap je ni, aku seorang pula. Kenapa pula radio ni? Alah, alah, alah. Lampu gelap, jalan gelap. Apa susah-susah? Gunalah Bosch LED Giga Light menerangi hidup anda. Weh, apa terang sangat ni? Aku nak pergi masjid pun susah. Boleh tak enjin motor ni kita nak pasangkan dekat kereta? Okey, kita tengok dia punya contoh dulu. Enjin motor Honda EX5. 100cc, kecil. Nak naik 100km sejam pun perit. Tapi, dia ada satu kelebihan iaitu power to weight ratio. Dia menang dekat power to weight ratio tadi. Sebab apa? Sebab enjin kecil ni, enjin motor ni dia ringan dipadankan dengan chassis yang ringan, menjadikan dia kombinasi yang mantap pada motosikal. Jadi, perasan tak anda kalau superbike yang 600cc lah, kalau kita tengok Yamaha RC, Kawasaki ZX-CR, Suzuki Gixxer, Triumph, apalah semua yang 600cc ni, tapi walaupun dia 600cc, kenapa motor-motor ini sangat laju? Top speed kadang boleh cecah sampai 250-260km sejam. Namun, dalam masa yang sama, cuba kita tengok kereta yang berenjin 600cc. Yang paling dekat 660cc, iaitu enjin kancil. Okey, kancil NA carburetor, okeylah top speed 14-15. Tapi L5, L2, L6, L9, enjin-enjin Daihatsu yang ada turbo, twin cam, memanglah 660cc dengan turbo, tapi dia tidak boleh laju macam motor 600cc tadi. Sebab apa? Sebab power to weight ratio. Sebab enjin-enjin turbo 660cc kereta tadi, dia bawa body kereta yang berat. Jadi, berbalik kepada soalan kita yang tadi, iaitu boleh tak enjin motor ni nak dipasangkan pada kereta? Jawapan pendek dia, boleh. Tapi kena gunakan enjin yang power, bukanlah enjin Honda EX5 high power. Dan ini kita nak tengok contoh-contoh kereta yang menggunakan enjin motosikal. Ini projek-projek yang dibuat dan juga kereta-kereta ini sah digunakan di atas jalan raya. Kalau anda buka media sosial, YouTube, Google, Facebook semua, memang banyak dekat overseas, dia ada projek-projek kereta yang pakai enjin motor. Tapi itu projek persendirian yang mana dia tidak diluluskan untuk kegunaan jalan raya. Yang kami nak ceritakan ni pula ialah kereta-kereta yang memang lulus penggunaan dia atas jalan raya. Memang dia ada road tag, dia ada nombor plate, tapi bukan kat Malaysia lah, dekat luar negara. Okey. Dengan yang pertama, iaitu Light Car Company Rocket. Okey, ini company yang diasaskan oleh Gordon Murray, iaitu ex-engineer F1 dan juga digabung ni projek ni antara Murray dengan dia punya ex-racer Chris Craft. Jadi Murray ni terkenal sebab apa? Kalau anda masih ingat McLaren F1, iaitu kereta yang keluar pada 90-an, 92 kalau tak silap saya, ia adalah supercar yang paling laju kategori production. Jadi
Production supercar yang paling laju dikeluarkan oleh McLaren, iaitu model McLaren F1 yang selaju 390 km/jam. Jadi, orang dah buat supercar yang paling laju. Setakat nak masuk enjin motor dalam kereta, apalah sangat. Okey, jadi selepas dia berjaya, dia bergabung dua orang ni, dia nak buat kereta racing yang lulus untuk jalan raya. Macam mana ni? Jadi, mereka buat projek yang nama dia Rocket. Menariknya, okey, Rocket ni berat dia ialah 398 kg saja, tapi dia punya top speed, sebab badan dia ringan, top speed dia 230 km/jam. Apa rahsianya? Dia menggunakan enjin Yamaha, iaitu 165 horsepower. Pecutan dia 0 ke 100 km/jam cuma dalam masa 6 saat. Tapi kereta ni cuma single seater. Kalau nak bawa awet pun tak boleh. Kalau yang ini rasanya kalau nak beli, bini tak bagi sebab dia tak tahu nak naik kat mana. Lagipun kita kan pakai payslip bini. Yang kedua, Caterham Blackbird 7. Yang ini diasaskan oleh Colin Chapman, iaitu seorang founder Lotus. Ya, kereta Lotus. Dia bukan founder produk timbang kati. Bukan. Ha, itu anda kena tahu. Okey, asalnya projek Blackbird 7 ni daripada kereta Lotus 7, iaitu sebuah kereta lumba yang lulus on the road. Jadi, Colin Chapman ni memang kita tahulah dengan Lotus. Dia memang obses dengan kereta track. Ha, enjin dia biasa-biasa je. Tapi resepi sebenar Lotus ialah chassis yang ringan dan juga senang dikendalikan. Jadi, lightweight tu memang dia punya resepi. Dia punya senjata utama dia. Kalau kita tengok daripada sejarah, Lotus 7 itu sendiri adalah kereta yang sukses. Kereta perlumbaan yang paling laris pernah dihasilkan oleh Lotus. Asal dulu, dia orang buat kit car je untuk race. Tapi bila dah stop production, Caterham dia beli right Lotus 7 tadi. Jadi dia namakan sebagai Caterham 7. Laju ke? Memang laju. Dan itu tidak cukup laju bila salah seorang dealer Caterham ni, dia buat lagi gila. Dia sumbat enjin Suzuki Hayabusa Blackbird. Hasil dia, 164 horsepower, 126 newton meter of torque dengan chassis yang hanya seberat 440 kg saja. Jadi, pecutan 0 to 100 dia cuma dalam masa 3.5 saat. Ha, tapi ini kalau kita tanya bini, insya-Allah dia akan bagi beli sebab boleh naik dua orang. Ha, yang ni lulus. Nanti balik pun nak tanya bini lah, tengok payslip dia ada kosong lagi tak. Yang ketiga, Ariel Atom 500 V8. Okey, syarikat ni memang unik, iaitu syarikat Ariel Motor Company yang diasaskan oleh penyanyi kumpulan Dewa 19 daripada Indonesia, iaitu Ariel. Salah, bukan. Jadi Ariel Motor Company ni daripada overseas lah. Dia ada few option engine, termasuklah enjin Honda, iaitu K20C. Tapi dalam banyak-banyak version dia, tahu tak apa yang paling power? Yang paling power ialah versi 500 horsepower, iaitu enjin 2 biji Suzuki Hayabusa punya enjin tu dia masukkan dalam kereta tu. Memang masuk air dia orang ni. Macam mana dia buat? Enjin Suzuki Hayabusa tadi yang dua unit tu dia cantumkan, jadi dekat bahagian crank tu lah bersambung menggunakan single crank. Jadi dua enjin menggunakan satu crankshaft menghasilkan 3000 cc dan juga susunan dia 4-4 jadilah V8 dan juga rear wheel drive. Dan dia punya pecutan 0 to 100 dalam masa cuma 2.3 saat dan top speed dia cuba kira berapa? 275 km/jam. Gila. Ni laju-laju-laju bagaimana? Yang keempat, Radical SR3 yang direka oleh Mike Pilbeam. Okey, Mike ni dia asal daripada Kok Lanas, Kota Baru, Kelantan. Mak dia jual nasi kerabu depan Petronas Wakaf Cik Yeh. Yang ada payung warna hijau tu. Salah, bukan. Jadi saya tak tahu mana asal Mike Pilbeam ni, tapi dia memang gila. Asalnya dia buat kereta ni untuk race dalam perlumbaan kelas C3 oleh FIA. Jadi resepi dia orang ni lebih kurang sama je. Ringan, laju dan juga
lincah. Namun, dia juga masuk air. Jadi pada 2009, dia keluarkan version on-road yang dipanggil SL. Okey, ya, SL tu maksud dia street legal. Yang mana kereta ni kalau kita tengok, dia macam proper punya kereta lah. Berat dia cuma 600 kilogram saja. Sebenarnya 600 kilo ni, kereta yang lebih ringan daripada Produa Kancil. Kancil tu kalau kita tolak boleh terbalik. Ha, ini ringan daripada Kancil. Jadi, dia tukar nama SR3. Okey, Shah Rukh Khan kot. Jadi, dia ada space frame yang ditutup dengan panel polyester. Memang ringan lah, kita tahu polyester ni macam plastik je. Dia ada versi-versi lain pula dia keluar sebab tu. Dia keluar RS1300, dia keluar RS1500 dan keluar RS1500 Turbo dan juga RSX. Bukan Honda RSX tu, yang itu second value dia teruk sangat. Jadi, dia guna enjin Honda RSX150. Siapa yang buat skrip ni? Salah ni! Dia guna enjin Hayabusa. Lepas tu dia upgrade pergi 256 horsepower. Ha, bayangkan, enjin Hayabusa ni tak adalah sampai 200 horsepower. Tapi bila dia dah modified, dia upgrade jadi 256 horsepower, percutan dia juga menjadi gila. 0 to 100 dia dalam masa 3.1 saat sahaja dan top speed dia 250 km sejam. Dia, soalan dia, laju-laju ni nak pergi mana, Rahmatullah? Okey, itulah tadi contoh-contoh kereta yang menggunakan enjin motosikal. Sebenarnya dia ada lagi contoh-contoh lain. Contohnya BMW pernah buat BMW 600, BMW 700. Anda boleh Google lah. Kemudian ada Isetta, kemudian ada Morgan 3 wheeler, ada Honda Z, ada Triking dan macam-macam lagi. Tapi nama-nama yang kami sebutkan tadi, dia memang bukanlah ke arah performance sangat, lebih kepada production. Dan juga ada juga version non-production. Contohnya yang famous tu, Westfield Megabusa. Tapi ini projek-projek persendirian lah. Ha, dia banyak yang kita boleh tengok dekat YouTube, dekat mana-mana tu. Kalau anda berminat dengan projek-projek macam ni, ha, boleh tengok dalam YouTube. Mana tahu ada idea kan? Kancil ke saga buruk dekat rumah tu, nak masuk enjin R1 ke kan? Ha, kan kata banyak motor scrap Singapore lah apa kan, nak masukkan enjin tu, manalah tahu kan? Okey, itulah saja video kita pada hari ini. Kepada anda lho, saya mungkin baru saja menemui channel kami, jangan lupa butang subscribe, butang like dan juga butang lonceng. Dan terima kasih kepada yang dah tekan butang subscribe dan yang dah follow kami tu. Kami terima kasih, terima kasih, terima kasih. Alhamdulillah dan terima kasih. Sampai jumpa lagi.